Salam sejahtera dan salam Ibu Pertiwiku. Anda bersama saya, Sestodawi, dalam perkembangan Semasa 12, edisi 25 Oktober. Rakyat Sarawak sepatutnya menggunakan politik sebagai platform untuk bergerak ke hadapan dan meletakkan diri sebagai sebuah negeri yang bersatu, berwawasan dan budaya padu. Ketua Menteri Dato' Patinggi Dr. Abang Zuhari Tun Abang Joh Ping berkata, ini harus menjadi mantra yang diamalkan oleh rakyat dan bukannya menggunakan politik untuk bertengkar. Beliau menegaskan bahawa politik sepatutnya digunakan sebagai platform untuk maju dan menyediakan perkhidmatan yang diperlukan oleh rakyat. Tambah beliau lagi, untuk Sarawak menjadi sebuah negara yang maju, rakyat harus terus mengikuti perkembangan terbaru yang berlaku di dunia. Kerajaan negeri melalui wakil rakyatnya di kawasan Dewan Undangan Negeri Dun Semop bersetuju mengagihkan peruntukan sebanyak sejuta ringgit bagi melaksanakan projek transformasi luar bandar RTP di daerah Meradong bagi tahun 2018 kelak. Menteri Muda di Pejabat Ketua Menteri Hal Ehwal Korporat Abdullah Sadu berkata, projek transformasi luar bandar yang akan dilaksanakan pada tahun hadapan dianggarkan dengan kos lebih kurang 1 juta ringgit yang melibatkan kawasan kampung dan rumah panjang. Beliau juga menjelaskan peruntukan berkenaan adalah bagi kawasan kampung dan rumah panjang di Dun Semop di bawah pentadbiran daerah Meradong. Beliau berkata demikian ketika berucap merasmikan pentas hiburan Semenap Pesalimau Bintangor 2017. Kerajaan diminta memfokuskan kebajikan golongan pasangan muda dalam bajet 2018 yang bakal dibentangkan Perdana Menteri Dato' Sri Najib Razak pada Jumaat nanti. Ahli Dewan Negara Senator Dato' Fahariah Muhammad Nordin berkata pemilikan rumah pertama, kemudahan penjagaan anak, pelaksanaan dasar waktu bekerja anjal antara isu yang perlu diberi perhatian kerana golongan ini baru memulakan hidup. Tambah beliau, ramai generasi muda ini berhadapan kesukaran memiliki rumah disebabkan masalah kelayakan pinjaman bank terlalu ketat yang akhirnya mereka terpaksa menyewa rumah yang kini harganya amat tinggi. Sekiranya golongan ini diberi insentif bantuan khas atau potongan bakal untuk memiliki rumah pertama dalam kategori rumah kos sederhana atau mampu milik, selepasti ini akan banyak membantu mereka. Berita itu tadi mengakhiri Semasa 12 kita hari ini. Terima kasih kerana setia dengan TV Sarawak. Untuk mendapatkan berita-berita terkini secara talian, di mana anda juga berada, anytime, anywhere.